Kalau orang badan 20 kilo macam mana nak bawa berat 20 kilo, ya. Dan orang yang badan kurus ni ataupun ektomorf, ya, ataupun vata ni, dia suka dibelai, ya. Kedua, perawakan fizikal. Ini menarik ni, ya. Rambut kita ke dahi kita ke mata ke bulu kening ke telinga ke, ini semua ada ni, ya. Dan sebenarnya tuan-puan yang saya mulakan, saya ambil dua sumber ilmu. Satu, psikologi manusia, ya, yang menyebut bahawa manusia ini ada 3 morfologi atau 3 bentuk. Satu disebut sebagai ektomorf. Ya, ektomorf tu kurus. Dan bila saya rujuk pula pada ilmu Ayurveda, ya, Ayurveda ni kaedah perubatan India yang berumur 5,000 tahun. 5,000 tahun mereka telah mengkaji, ya, Ayurveda ni, ya. Ayu tu hidup, ya. Veda tu artinya sehat, cemerlang lah, ya, kesihatan, ya. Jadi Ayurveda dan psikologi manusia ni mempunyai satu pendekatan yang sama. Ektomorf ataupun vata dalam Ayurveda bermaksud badan yang kurus, slim, tinggi lampai. Yang keduanya mesomorf ataupun dalam bahasa Ayurvedanya pitta, artinya yang sedang-sedang, ya, yang sederhana. Rasa-rasa orang bercakap ni dalam geng pita-pita lah ni, ya. Saya rasa saya agak sederhana lah, ya. Body sedang gebu-gebunya, sedang elok lah, sedang elok. Ada orang marah tu, yang digurau sikit. Dan yang ketiganya endomorf ataupun kappa. Kappa ni artinya badannya besar, bulat, mungkin gebu sikit lah, ataupun minta maaf, ya, gemuk sikit. Rasulullah SAW rambutnya ikal mayang, berombak, ikut sirah yang kita baca. Jadi ikut kajian, orang yang rambutnya ikal mayang, orangnya pengasih penyayang, lemah lembut, ya, orang yang pemurah, endah, ataupun tinggi tahap kepekaan. Nampak tu? Orang yang dahi luas, macam mana panggil? Kita semua tahu kan? Orang yang dahi luas artinya orang yang banyak berfikir. Bukannya pandai, banyak berfikir, ya. Bijaksana mungkin, ya. Okay. Orang yang dahi sempit, orangnya pintar tapi tak banyak berfikir, ya. Orang yang matanya bulat, ikut kajian, orangnya pengasih penyayang dan pandai mempamerkan perasaan. Orang mata sipit, macam saya ni walaupun comel tapi mata sipit sikit. Rupanya orang yang tak pandai mempamerkan kasih sayang, kalau tak berdoa, kalau tak betulkan diri. Nampak? Orang yang bulu keningnya tebal, pengasih penyayang, ya, passionate tapi mungkin cemburu sikit. Ini ikut kajian-kajian ni. Orang yang telinganya kerah, ada orang telinga kerah macam keropok belum goreng. Telinga kerah ni kata orang tua-tua, degil sikit. Bibir tebal, pengasih penyayang. Bibir nipis, kalau tak ada iman, kalau tak jaga diri, mulut laser. Jangan marah. Jangan marah. Cuba tengok dulu dan kaji. Ini semua kajian-kajian untuk panduan, bukan untuk diterima sebulat-bulatnya. Kita kena kaji, tengok, fikir untuk panduan, ya. Dan mari kita tengok satu persatu, ya, apakah kajian-kajian dari segi psikologi dan dari segi Ayurveda. Orang yang badannya slim, kurus ataupun ektomorf ataupun vata ni, ya, berbadan berbentuk vata kata orang Ayurveda, dan ektomorf kata psikologi. Biasanya orang yang tak banyak tidur, ataupun dia memang bukannya suka tidur sangat, sebab tu badannya slim. Sebab badan kita membesar waktu tidur, ya. Hormon-hormon pembesaran dia keluarkan semasa tidur waktu malam. Ini sains kata, ya. Dan orang yang badan kurus ni mudah terkejut, artinya light sleeper, mudah bangun kalau tidur pun, ya. Dia punya selera berubah-ubah, ya. Dan kalau makan cepat, dalam kabut sikit. Ini secara umumnya. Dia orangnya agak gemuruh, mungkin kelang kabut sikit, dan kena kawal diri supaya tidak kalang kabut. Jadi kena ingat tu, ya. Tetapi orangnya sangat kreatif, ya. Staminanya
kurang memuaskan sebab ialah badan kurus, selera pun tak apa sangat, ya. Jadi masalah pengazaman dah berlaku, ya. Sering ada angin dalam perut. Ni kembung. Ini mungkinlah tak semestinya begitu, ya. Apa dia kekuatannya? Pantas, cergas, aktif. Ini sebab badan slim, badan ringan. Kelemahan pula, boleh membentuk sifat penakut yang kadang-kadang macam tak boleh diharap lah. Sebab yelah kadang-kadang orang badan slim sangat ni kadang macam orang tak confident. Bila orang sangka dia tak confident, aku tak confident lah. Boleh ke bawa beras 20 kilo tu? Sebab badan dia pun lebih kurang 20 kilo. Kalau orang badan 20 kilo, macam mana nak bawa beras 20 kilo, ya? Dan orang yang badan kurus ni ataupun ektomorf, ya, ataupun vata ni, dia suka dibelai, ya, suka diberi penghargaan, perlu rasa selamat, dan sebagainya. Jadi yang pentingnya sekarang apa? Kita tengok diri kita. Kalau anda orang yang slim, kurusnya, lampai, ya, ektomorf ataupun vata ni, maka cek balik. Kalau aku begitu, aku kena jaga makan aku kena makan perlahan-lahan, makanan kena seimbang supaya pengazaman lebih sempurna. Aku kena banyak makan buah-buahan dan makan buah sebelum makan yang lain supaya aku tak sembelit. Aku kena jaga tidur aku kena exercise, aku kena kawal stres. Ni dek. Dan kena banyak doa. Itu tujuan kita kenal diri. Jenis kedua, mesomorph ataupun pitta, ya. Orangnya sederhana bentuk badannya, pembinaan otot-otot yang baik, ya. Tetapi berat badannya mudah naik, mudah turun. Ini bagus ni. Dia suka tidur dan tidurnya nyenyak. Waduh, ya. Dia suka tidur dan tidurnya nyenyak. Yang ketiganya, seleranya baik. Maklumlah orang badan sedang-sedang ni memang selera sedap, ya, dan banyak makan. Dari segi mood pula, dia tak fikir panjang, ya. Memang dia kuat semangat tapi tak fikir panjang. Mudah sensitif, kadang mudah marah, dan dia suka untuk mencari kesempurnaan. Perfectionist. Dia bertenaga, stamina-nya sederhana, ya. Ciri-ciri orang macam ni apa dia? Pantas, pintar. Saya pun macam ni lah lebih kurang. Bentuk badan lah. Pintar tu tak tentu lagi, ya. Kuat, semangat, suaranya lantang. Itu macam orang yang saya kenal tu. Suaranya lantang, bercakap dengan tegas, meyakinkan, daya ingatan yang tajam, ya, pemikiran yang kritikal, ya. Dia suka dan pandai berdebat, mudah buat pandangan-pandangan ataupun bagi idea, ya, dan kurang sabar, mudah terusik hati, sensitif. Biasanya dia sistematik, ya. Jadi kalau orang macam ini, kalau seimbang, dia akan jadi orang berani, ikhlas, mesra, positif. Kalau tak seimbang, dia jadi kritikal, tak sabar, cemburu dan agresif. Ini orang yang mesomorph, berbadan sederhana ataupun dalam bahasa Ayurvedanya pitta. Baik, kita pergi ke jenis yang ketiga, ya, yang disebut sebagai endomorph. Ini orang yang gebu sikit, ya, badan bulat sikit, endomorph, ya, ataupun dalam bahasa Ayurvedanya kapha, ya. Ciri luarnya bulat badannya, besar sikit, berotot-rotot lah, ya, mudah naik berat badan. Kegemarannya suka tidur, ya, suka makan dia banyak dan perlahan, banyak perlahan. Dia memang enjoy makan. Itu dia. Mood dia tenang, sabar, penyayang, ya, rapi bila buat kerja. Rupanya orang badan besar ni dia tenang. Maklumlah, dia badan besar jadi tak payah kalang kabut, ya. Memang penyayang. Dia sayang pada orang, dia belanja orang makan. Dia sayang kat diri dia belanja dia makan. Itu badan besar. Sifat-sifat umum dia macam mana? Tenang, tolak ansur, ya. Keadaan hidup ni pun tenang, dia tak kalang kabut, ya. Cakap dia pun perlahan, tersusun, dan dia cakap bila perlu saja. Bagus ni. Lambat sikit menangkap. Artinya otak dia taklah pantas sangat kalau badan besar ni. Tetapi sekali dia tangkap, dia ingatannya sangat tajam dan kuat. Artinya tak mudah lupa. Orangnya sabar dan jarang marah, ya. Dia buat kerja dengan teratur, ya. Jadi ini dia, tuan-puan yang saya muliakan. Nampak tak? Dari bentuk badan ni pun Allah punya hebat. Kita boleh kenal peribadi kita.